Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bertemu lagi kita dan Afi projek Terima kasih kepada para yang sudah klik video ini Alright guys, so dalam video kali ini kita nak tengok mengenai 5 jenama kereta yang gagal di Malaysia Antara 5 kereta yang dilistkan ini kebanyakannya company daripada barat Kegagalan ini disebabkan oleh faktor harga yang tinggi semasa awal pengeluarannya kurang pusat servis selepas warranty dan tidak ada keyakinan pembeli untuk terus menggunakannya Tanpa bercakap banyak lagi, jom kita mulakan Pertama, Citroen. Citroen merupakan company daripada Perancis. Sama seperti Peugeot dan Renault antara company daripada Perancis yang masuk untuk pasaran Malaysia. Jentera-jentera Citroen yang masuk bagi pasaran Malaysia gagal disebabkan oleh mengalami masalah pusat servis selepas jualan dan harga sepepak yang agak tinggi serta susah untuk didapati. Tambahan pula kereta-kereta Citroen yang masuk bagi pasaran negara kita kebanyakannya berkonsep ekonomi. Dari situ jugalah menjadikan kegagalan jualan Citroen ini kerana bersaing dengan kereta-kereta nasional dan Jepun yang ada di pasaran negara kita. Kedua, Alfa Romeo. Saya percaya generasi baru hari ini mungkin ada yang tidak kenal jenama daripada Itali ini. Jenama Alfa Romeo pernah berada di pasaran negara kita sebagai kereta-kereta mewah pada era 90-an dan 2000. Di Itali, jenama Alfa Romeo ini cukup disegani. Ia mula ditubuhkan pada tahun 1910 lagi di Milan, Itali. Kalau kita baca tentang sejarah Alfa Romeo ini, Alfa bermaksud Arno Lima Lamraca, Fabraka, automobil. Ah, ha, saya pun tak pasti betul ke tidak sebutan spelling saya ni. Kalau kau orang tahu, kau orang cuba betulkan dekat bawah. Manakala nama Romeo merupakan nama founder kepada Alfa Romeo. Bagi Alfa Romeo tidak ada info yang tepat bila mana Alfa Romeo ini masuk di pasaran Malaysia, namun sekitar era 70-an ataupun 80-an. Pada mulanya jentera Alfa Romeo ini yang masuk di pasaran Malaysia merupakan kereta-kereta yang bercirikan kereta mewah serta performa. Sebab itulah mentaliti pengguna terhadap Alfa Romeo kepada kereta jenis perlumbaan. Yang pada asalnya company Alfa Romeo ini membina jenis kereta-kereta sukan ataupun kereta-kereta perlumbaan. Namun yang menggagalkan jualan Alfa Romeo di pasaran negara kita pada era 90-an seperti kereta-kereta barat yang lain juga. Antaranya harga awal pengeluarannya dulu terlalu tinggi, harga sepepak yang mahal serta susah untuk didapati dan hanya segelintir pomes sahaja yang pandai membaikinya. Seterusnya ketiga, Chevrolet. Chevrolet merupakan company daripada Amerika Syarikat. Ianya mula masuk di pasaran negara kita pada tahun 2003. Di bawah DRB Highcom. Model pertama jenama Chevrolet yang masuk bagi pasaran negara kita adalah Optra Avio dan Chevrolet Nabira. Sepanjang pengeluaran Chevrolet di pasaran negara kita agak perlahan jugalah jualannya cuma kereta-kereta jenis ekonomi sahaja yang laku. Dan pada tahun 2018, Nazar telah tamatkan pengedaran Chevrolet di pasaran negara kita. Hal ini disebabkan oleh pesaing sengit daripada jenama Toyota, Honda dan Pro2. Satu lagi yang menyebabkan kegagalan Chevrolet ini di Malaysia harganya lebih kurang kereta Jepun. Keempat, Renault Jenama Renault merupakan company daripada Perancis Ianya mula masuk di pasaran negara kita pada era 2000 Pada awalnya kehadiran Renault di Malaysia tidak sekuat company daripada Jepun Rakyat Malaysia mula mengenali jenama Renault ini hasil kerjasama dengan Tan Chong Group Iaitu TC Eurocar Antara jenama Renault yang famous di Malaysia adalah Sirion dan Cargo. Pada tahun 2004 dan 2005, namun jenama ini tetap bertahan sampailah ke hari ini di pasaran negara kita. Tetapi tidaklah selaju jualan kereta-kereta import yang lain. Antara kegagalan jentera Renault di Malaysia adalah selain daripada harga sepepak yang mahal, kurang pusat servis dan satu lagi nilai untuk jual semula agak rendah. Boleh dikatakan satu susut nilai yang cukup rendah berbanding ingin kereta import yang lain. Walaupun begitu ada satu varian kereta Renault yang masih bertahan lagi harganya sampailah ke hari ini. Ia adalah Renault Megane RS antara sebuah kereta Renault yang dicipta sebagai sebuah kereta performer. Alright guys, sebenarnya kita masuk yang terakhir iaitu yang kelima. Untuk yang kelima ini kita pergi pula kepada negara Korea. Kereta yang saya masukkan ataupun company yang saya masukkan ini adalah Sanyo. Sanyo merupakan company daripada Korea Selatan yang cuba bertapak di pasaran negara kita pada era 2000. Tetapi company ini tidak berjaya seperti company Yande dan Kia. Pada awalnya jenama Sanyo ini dibawa masuk ke Malaysia di bawah company kompetitif Superim Sendirian Berhad. Tetapi telah bertukar banyak company semasa ianya berada di pasaran negara kita. Jenama Sanyo terkenal sebagai sebuah SUV tujuh tempat duduk. Kebanyakan SUV yang dikeluarkan Sanyo di pasaran negara kita menggunakan enjin daripada Mercedes. Ada versi petrol dan ada versi DC. Antara sebab kegagalan company Sanyo ini di pasaran negara kita adalah jentera-jentera keluaran Sanyo ini tidak menarik pembeli. Disebabkan oleh reka bentuk serta enjin yang digunakan terlalu besar. Men menjadikan kos untuk repair agak tinggi serta harga rotek yang mahal dan satu lagi yang menggagalkan jualannya adalah harga semasa awal pengeluarannya dulu terlalu mahal sebagai sebuah kereta yang kurang dikenali rakyat Malaysia tambahan pula iklan jualan Sanyo ini agak kurang sebagai sebuah kereta yang baru bertapak di Malaysia Ha, siapa dekat sini pernah tengok kereta ini cuba korang komen dekat bawah alright guys so itu adalah 5 company yang gagal di pasaran negara kita sebenarnya ada beberapa berapa lagi jenama lain yang gagal di pasaran negara kita. Walhal company daripada Jepun pun ada yang gagal di pasaran negara kita. Mungkin kalau ada yang nak tahu lagi saya akan buat untuk edisi 2. Jadinya saya rasa sampai di sini sajalah video saya untuk kali ini. Macam biasa jika anda dapat sedikit sebanyak info ataupun knowledge daripada video kali ini, saya agak risau sangat jika anda bantu saya dengan dua klik itu, klik tombol subscribe dan klik button like dekat bawah ni. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.